Hari ni singgah kedai Aceh, beli ni. Dapat teruk sekali. Sebab masa zaman sekolah, jarang main benda ni. So, kita try. Bukan jadi pun. So what? Tapi teruk dia bukan macam teruk zaman kita dulu lah. Teruk murah-murah je. Ni, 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 ni. Okay, jom kita unpack dia. Ada teruk. Alah, teruk dia dah koyak. Nampak tak teruk dia tak? King, queen, 3, 2. Ni spade ni. Patah. Mana? Ni dah je tu. Spade kan? Pokok. Pok. Spade tu lah. Dia terbalik tu. Oh ya? Yeah? Okay, ni pokok. Oh, agak pun. Jom try buat satu. Jom try. Okay, dia baik. Ini dapat ni teruk ni. Rasanya Power Rangers. Ini sentai lah. Lepas tu ada dia bagi ni. Hai guys. Ni ha hasil dia bila dah tiup. Jajang. Function ada stapler punya ni. Tutup lubang ni, tiup benda ni. Tiup lah, tiup-tiup ni. Petang-petang main RM1. Siapa nak? Roger-roger. Ha. Budak kecil eh main benda ni ya? Ha? Ha? Budak kecil eh? Yeah.